Alright, hari ini punya video saya nak gunakan lampu yang saya dapat ni, torchlight. Saya akan gabungkan dengan saya punya dashcam dan tambah dengan ini. Ini adalah RC punya kereta, ataupun kita panggil, kalau jenis macam ni kita panggil crawler. Jom kita start buat. Okay, first saya perlukan ini, saya punya dashcam. Tapi dashcam yang saya gunakan ni jenis wifi punya lah, sebab saya nak nampak daripada jauh. Sistem yang saya nak try buat ni kita panggil FPV, First Person View, di mana saya nak control kereta ini tanpa direct tengok kereta ni. Saya depend pada kamera ni je, supaya umpama macam saya tengah memandu kereta ni. Itu misi saya. Cuma saya nak buat benda ni pada waktu malam. Sebenarnya kita ada sistem FPV yang proper, cuma saya tak beli benda tu. Sebab benda ni saya ada dashcam yang wifi punya. Saya nak try benda ni sebab ada orang request, bang boleh tak jadikan dashcam yang wifi ni sebagai kita punya sistem FPV. Itu yang saya nak test guna dashcam ni. Dan kemudian bila nak drive waktu malam, saya perlukan lampu. Kalau nak harap pada lampu kereta ni, dia tak kuat sangat. Saya boleh turn on lampu dia. Nampak tu bawah tu? Tak kuat sangat. Saya tak nampak sangat dalam gelap. Kereta tak terpijak. Lampu yang saya nak gunakan tu lampu ini. Sebab Olight hantar kat saya, lampu ni model Warrior Mini 2 Ti. Saya buka semua kejap. Ada 3 yang saya dapat sini. First saya punya ni apa ni? Water punya. Blue dia punya tema dia. Not bad lah sebab dia ada 3D engraving sini tu. Dia pakai laser kot. Smart, boleh lah. Yang ini earth, warna brown-brown sikit. Dan last sekali fire. Ini saya agak suka yang ni. Cantik dia punya design dia. Color dia pun nice lah, boleh lah. Okay, sekarang saya nak gunakan lampu ni sebagai lampu macam macam spotlight lah. Yang besar, yang kuat kat atas ni, atas kereta ni, supaya bila saya letak kamera kat depan ni, saya boleh nampak jalan tu. Sebab saya nak kontrol daripada jauh dan pada tempat yang gelap. Dan saya tak nak tengok pun kereta tu, saya nak tengok dekat skrin. Saya nak control macam tu. Color tu saya pakai, maybe saya nak pakai biru ni. Water ni sebab macam kena pula dengan saya punya color body ni kan. Untuk dashcam biasanya kita pakai USB ni. Bila USB dia 5V dan saya kena provide power 5V daripada kereta saya. Saya buka kejap body ni kejap. Tengok dalam tu Okay, ini body kereta RC. Ini dia punya sistem dia lah. Kalau korang perasan, kita ada satu power kat sini, sumber tenaga, ini utama. Dan sumber tenaga ni akan masuk pada ESC kita, Electronic Speed Controller. Ini yang akan kawal voltage untuk masuk ke kita punya engine motor ni. Okay, dan juga ini akan kawal voltage dan regulate voltage tu untuk masuk pada kita punya receiver. Dalam tu ada receiver, saya malah nak buka. Tapi dalam tu receiver lah. Receiver ni pula akan dapat signal daripada kita punya transmitter ni, ataupun controller kita. Receiver ni pula akan hantarkan signal ataupun arahan daripada controller masuk ke part-part dalam kereta kontrol kita ni. Contoh kalau dashcam ni, saya nak onkan. Macam ni saya nak onkan, saya kena dapat 5V. Jadi untuk dapat 5V, saya kena tengok mana sumber tenaga yang saya boleh ambil. Saya on kejap sini. Kalau tengok sini, saya ada satu output. Output ni daripada ni lampu depan ni. Jadi kalau saya onkan lampu depan ni, on situ, kat sini pun akan ada voltage tau. Ada elektrik sini. Kita check kejap berapa volt dia keluar. Tengok 6.9 dalam 7V. Okay, sekarang kita dah tahu sistem ni dia bagi keluar 7V. Kalau saya direct keluarkan 7V tu masuk dekat kita punya dashcam ni, akan rosak. Sebab dashcam ni pakai USB 5V. Nak tukar daripada 7V kepada 5V, saya kena ada buck converter, step down converter. Ini DC step down converter saya, model LM2596. Korang boleh cari kat Shopee. Okay, saya akan gunakan benda ni connect pada saya punya wire USB, micro USB. Saya potong jap, stripkan dia. Ada hitam dan merah. Merah ni positif, hitam negatif. Sambungkan wire. Saya pakai JST connector lah. Okay, heat shrink. Bagi secure, saya buat double heat shrink. Okay, right. Okay, bateri pula. Ini input dulu. Saya bateri input dulu. Dan saya akan bateri output. Saya gunakan JST connector dua-dua. Senang untuk saya pasang cabut. Sebab ni low power punya sistem. Okay, saya connect input tu kat lubang output daripada kereta kita. Dan on sini, tengok voltage yang output ni berapa. Okay, tengok dalam 6.3. Saya tak nak, saya kena rendahkan dalam 5V. Test. Berapa tu? 4.3. Tak boleh, saya kena adjust lagi sikit je. Dapat 5 tak? Okay, cantik 5. Saya boleh gunakan ni. Try connect pada dashcam kita. Hidup tak?
Tu dah menyala. Saya ambil handphone saya, nampak tu. Dah okey. Sekarang saya kena settlekan dia punya body pula. Right, saya kena pasang body dia balik. Lepas tu saya kena set up semua benda ni ada atas body dia. Saya pakai double tape je dulu sebab ini masih lagi eksperimen. Sebab saya tak tahu lagi result dia macam mana. Buat masa sekarang lah. Okay, saya pakai double tape, lekat, settle. Dia punya kabel saya buat manage sikit. Pasang body balik. Okay. Dan lekatkan dia punya dashcam. Tengok. Bagi cun. Kamera dah ada depan ni. Kamera dah hidup. Sekarang lampu pula. Mana ni? Saya letak lampu dekat atas ni. Bagi kuat. Okay. Kita design 3D print. Macam biasa saya design menggunakan Tinkercad. Ikutlah kreativiti korang macam mana. Saya nak buat macam ala-ala roket sikit macam ni. Saya 3D print. Maybe dalam 7-8 jam saya print ni. Alright. Settle. Ini dia part dia. Ini ada lampu. Saya nak cocok dalam tu patutnya lampu. Saya cabut dia dulu. Okay. Buka bateri dia. Sebab ini baru je beli. Tutup balik. Saya akan cas dululah bateri ni. Sebab baru je beli. Okay. On. Okay. Nice. Hidup. Try turbo. Okay. Boleh. Jadi pelannya nak masuk dalam ni. Kena lekat. Solution saya mudah. Disebabkan OLED ada magnet belakang tu. Saya hanya perlu pastikan ada besi kat belakang hujung tunnel tu. Dia berlubang ni kan ada besi. Saya pakai washer. Washer melekat besi. Saya akan lekatkan washer ni masuk dalam hujung belakang tu, lubang tu. Nampak tu kan? Nak lekat saya pakai gam gajah. Berapa titik. Okay. Dan campak je dalam tu. Biarkan kering kejap. Dan saya try pasang dekat frame body kereta ni pula. Okay. Tu plan saya letak kat tepi ni. Dia punya frame tu kan. Okay. Nampak tu ada lubang semua. Saya dah buatkan awal-awal dalam design saya. Ukur semua dah cantik dah. Okay. Letak kat situ. Saya akan gam. Satu lagi bahagian. Lekat kat bawah. Lepas tu lampu akan macam ni. Sekejap. Tengok sini. Nampak tu. Ini kalau daripada depan lah. Okay. Saya bagi angle dia nampak. Kalau nampak tu angle dia condong sikit ke bawah. Sebab saya bila letak lampu ni di dalam ni gam gajah tu tak apa-apa kering lagi. Saya tak nak nanti kotor saya punya lampu. Saya nak dia condong sikit ke bawah. Biar nampak jalan kat depan. Sebab ni saya letak tempat tinggi. Dekat tempat atas sekali. Sini dekat roof dia ni. Untuk lekatkan saya akan pakai gam epoxy. Yang satu bahagian pengeras, satu bahagian resin. Ini bahagian satu bahagian dulu lah saya pakai ni apa ni? Pengeras dulu. Saya letak pengeras dulu. Lepas tu saya letak resin dia. Sikit lagi. Alright. Lepas tu saya kacau je. Kacau bagi sebati. Ini lepas kacau ni dalam 5 minit dia akan keras. Jadi kena cepat-cepat buat kerja. Saya terus letak gam ni dekat saya punya barang yang saya 3D print tadi. Okay. Lekatkan. Dan ambil penutup bawah dia tu. Saya tekap sebelah. Dan sebelah lagi pun saya tekap juga. Saya hold pegang ni dalam 4 minit 5 minit macam tu dah. Lepas tu dia akan keras. Ambil torchlight OLED ni. Try letak. Okay. Cantik. Nice. Tu melekat. Tekan on. Ni slow punya mode. Kuat sikit lah. Okay. Boleh. Ini skrin saya. Okay. Dekat apa kereta tu. Saya tengok kat sini saja. Saya control. Nampak tu dekat. Okay. Jom kita try jalan. Okay, macam. So, projek ni bab lampu tak ada masalah. Cun, dia punya dashcam ni. Dashcam punya wifi pendek. Saya punya, tadi saya buka dekat saya punya tablet ni. Jarak saya punya tablet dengan dashcam ni bila saya nak control sambil main tu, hanya boleh dalam, maybe dalam 3 meter saja. Yang kira lancar lagi saya boleh tengok. Tapi lebih 3 meter, signal dah lost. Jadi kalau kita nak jadikan dashcam sebagai FPV, first person view punya kamera, tak boleh. Tak sesuai sebab dia pakai wifi. Kita kena pakai proper punya FPV system. Itu nantilah. Saya rasa lepas ni saya akan buat benda tu. Sebab ini pun saya nak eksperimen saja.
Sebab target saya kalau pergi camping nanti, saya nak main kereta ni dekat dalam hutan. Saya nak buat battery pack yang besar dekat saya punya kereta ni supaya saya boleh on kamera, on lampu, semua on. Boleh maintain maybe 2 jam. Saya boleh merayau tengah malam tu masuk dalam hutan, jalan hutan kan. Kontrol daripada jauh. Itu target saya lah, nak masuk dalam hutan tengah malam, main kereta, pakai mode FPV, first person view punya. Sama ada saya pakai screen ataupun pakai VR punya headset. Dan macam biasa, bila Olight diorang hantar lampu banyak-banyak kat saya ni, maksudnya diorang tengah promosi. Kalau yang diorang bagi ni, model Warrior Mini 2. Dia ada 3D sikit, dia punya laser engraving kot. Saya tahu apa nama benda ni, tapi dia ada 3D sikit dia punya body kat design dia ni. Smart lah, boleh lah. Tapi itulah harga ni Warrior Mini lah. Kalau nak usia diorang punya promosi, saya akan letak dalam description. Kalau nak tahu detail pasal lampu ni, saya dah test lah. Pergi dekat video-video lama saya, cari je Olight Warrior Mini. Sama. Okay, itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.